Ya tadi dia orang bergambar ramai-ramai tu. Yang pakai tudung merah atau biru baju sama. Pakai kita jumpa lagi. Eh, ingat kan ajak kan okey kat tadi. Crossing Sungai Pahang. Kemudian kita masuk exit pergi ke Temeluh dan ada sempang Temeluh dan Mentakap. So kita akan pergi Mentakap untuk pergi ke Pawai Mentakap. Tu Sungai Pahang. Tengkum Kota akan buat ekspedisi Sungai Pahang pada 3 hingga 6 Mac ni. So harap boleh berjumpa dengan Tengku Hasno. Okay, exit Mentakap 87. Mula exit Temeluh 87 ialah exit. Exit 819. Kita akan keluar tol Plaza Temeluh. Taman Negara pun, Bera pun semua sini. So ada tempat big tourism area. Temeluh dulu, Plaza Temeluh. Plaza tu Temeluh 500 meter. RM5.24 sen. Temeluh Mentakap kiri. Kita pergi Temeluh Mentakap. Kemudian ambil exit 87 ke sebelah sana, pergi ke Taman Negara dan Kuala Lipis. Ke sempang 87 naik KM lagi. Dan right, lepas tu bila kita masuk right, dia kata patah balik. Jalan. Right.
kepada polis. Balai polis bukan. Ni balai polis ni. Kena pergi balai. Ini adalah pemandangan Bandar Mentakap daripada Masjid Abu Bakar Mentakap. Ini Masjid Abu Bakar Mentakap. Dia letak dia di atas bukit. Depan masjid ada RSB dan Public Bank. Tu nampak ABC. Dan dalam sana ada pejabat Pawe, Pusat Aktiviti Warga Mas Mentakap. So kita boleh park kereta kat bawah sana.